macam mana kita nak withdraw duit RAIS. Mula sekali, pastikan korang dah masukkan maklumat akaun bank untuk urusan pengeluaran. Untuk masukkan maklumat bank, tekan pada ikon menu dan pilih My Setting. Seterusnya, pilih Withdrawal Account dan tekan butang Add Withdrawal Account. Pilih bank yang korang nak guna dan masukkan nombor akaun bank. Selepas sudah masukkan maklumat bank, korang pergi ke bahagian Invest dan tekan butang Withdraw. Masukkan amount yang korang nak withdraw dan tekan butang confirm untuk sahkan pengeluaran. Okey, itu sahaja untuk video pada kali ini. Kalau korang nak video lain yang berkaitan dengan pelaburan, korang boleh komen dekat bawah. Bye-bye.